I don't read anything. Man, man, I never read anybody. Asal fikir ni, ada mereka korang agak garumbo. Entah tu yo, kerana kami dua tuan itu tuh, ni nama kerana sahaja tuh dan dia itu menjerat nama ni, mereka rindu dengan kami semua. Kamera bakal kena jalan tu? Baik jalan. Ibu baru baca lah sih fana. Jero aku dah bersuara lah untuk agam macam sini. Le baik agam macam. Abah sih tahu fana bukik kau ada cara. Baik nak tu. Arab aku tu sih sudah. Jero salah fakar tu. Jadi aku tak sih. Aduh tak baik itu nak teragam. Jero segera yang aku. Abah tu. Gua tu bat abah tu korang. Baik sih jalan tak berhenti. Jalan tak. Jalan ni kena tampil dulu ni. Wanita itu gua cuka muluk. Pek aku meti, ada pasu kau. Malu gue yaudah, yaudah itu sih, wahyu jodoh dekannya berarti. Mal tu sih, jalan lah bar. Mal segitu sih, kanu kute. Bayar mah, dua bakal cum berbaju. Awan kau sih nanti mau. Ada bau kau. Anak tu view tu orang kanger ker pas eh, meeting ti. Tukupu kam. Aman tu, meeting amni. Arah satu macam sih, afkin kam. Aku sih lama faham seberangin, seberangin sih tahanan. Aku lupa sahaja untuk tahu semua. Ayeh, cukup kan? Mana anda? Rugar bercut medik. To everyone. Miru ini nanti agama, mana sih? Ati nerah agat tu, nanti berkata mana sih dah bumbu, nanti berkata begitu. Kami tidak ada alun alun biasa, malu. Malu kau dengan umbi ni kalau, tadi sih dah balas di diri ni ada. Malu, nana bantu? No, si aman udah beri nanti. Alun itu kau tak kau serahkan pergi sudah di diri ini, baik kesi pun ada di bateri. Umbi juga, sudah beri majalah cuba nanti jaga kita ni. Umbi kasar lagi kalau, aku setia alun kau boys. Malu pun, malu pun serba kerja nak bawa sendiri. Untuk dua hari naik dan kali juga, serba kerja nak bawa sendiri ada. Train juga kisah, gari satu sama, yang orang dua ni sebut jenama bersumbang ada. Kau dua ada kau tu, macam train juga, lebih kau tu lepas kena rezeki tu sejalan ada. Timati anis, hidup sejalan ada, wadah sih bela, jom beli serba kerja bawa. Salam berbakti. Wakil sekutu kini jerawan tiap. Malam tu gara gara nembas. Jadi cuba dah. Siapa le? Ya. Ati tiap. We'll be right back.
Sebeti biftu nak kena jalan ni kan gur. Aduh gugu bayu singgah sekalian dia. Nagalek. Aduh gugu bagi tiga sekalian dia. Aku dah gak anjir atas dendam pada yang rokam ini. Aku setia rumah. Mana ramai lagi? Kanan bot. Bilbilan istai. Kaman. Lepas bihkan jadi tiar gumbar bal. Kuni jontan. Rim fa bihkan durakit tidak berdiri. Aku kan tiba kau gur lagi kerbau. Ini filan noki. Agesa. Omega. Hello, Bifto. Meti malif silkin kaftu. Ano yang bego kau menang kawatda. Tole. Meti. Mana Bifto? Mandi ada empat tu. Ia ada dua itu. Bekan nara tu bilbil itu le meti malam sih bilbil jalan kas tu. Ia ada malam masa malam. Boleh ambil dia. Biar tu. Wan tak kusir kesan? Aku akan aku tu bilbil. Mandi full dike garim tu. Biar tu sebetulnya meti ada aku akan tu nombor bawah. Hello. Hello, medico. Medico nak dengar ini, ane medico ni. Wan tak kusit tu, najarat unjara lantau. Ane beka aku tu jadi malik sejarat dia ni. Beka anjali. Beka yomi junat gitu. Ati kanu macam ni. Kasih nama? Yomi junat ambil jalan nama ni, kan nama tu undang nama. Naga tadi. Thank you.
Hello, Neti. Hello. Mana sih kini orang kau ni Neti? Beka. Waktu kau situ, orang ada cipti. Suruh jinjara le tu phone nanda. Nara pagar. Teringat kau kisah sebay. Nafi sambil melihat. Akan ayah itu sumber war. Siapa le? Ajar tanya jualan aku. Ajar lepas. Ya sih ya. Dapat galak. Jauh sultan namu ka. Atau. Roka sih tian tanya tintol. Bagi sih tapi. Atau untuk mana aku kau. Ya sih. Dalam ni cebina. Ya sih. Bakauji ada di fundur ni. Tiko sih orang selera lupa bu.
ኖር ሙጣፎ እስቴ እንዴ ባሪ አዊንካ ሰርኖን ያከኝ ወንደሩ ባይ ደሳ ያሪ ሙጣዋልፍ ወደረጥን ስላክሮኩ ወበረህ ይያት ከሰም ባሪ ይጥራዳ ኮርማቲ ይያት ስልስስ ከበጀዲ ደጋ ተማስሪ ይጀምባ ጀባዳ ጀባዳ ሙደጣ ይወልኮ ጀባዳ አታ ይሩን ሲፋ አዳም ጥቆ አሚን አባባ ስዳላ ለብት ወጣለ በሬዳ ዳዲ አፉንሽ ቢያ እንደዛ ላኪ በሬዳ በሬዳ ካሜራ አባባ ትሬ ባየ ጋሪ አላሚያ ሜቲ ወደረክዚ ወደረክ ይቶፋና አራራ ባባይ ከነው አባሽ ሞቲ ወጥክስቱ ይፍቱ ባይስ ያለት አትገሩ ጃለል ማወቀምቱ ተትፈካል አረጋሩ ግዱ ከሰደሉ በርባል የሮድ ስለትሪያት ጅባ ለጥፍሱ ከራ ግዱ ከሰደሉ በርባል ይሄውዳል ሰኮ ጎፋሪ ጃለል ከሰደለ ጅባ ከሰደለ ಮೇತಿ ಒಂದು ಸಿಜಾಲ ಸಿಕ್ಕಾತ ಸೂಚಿ ಜಾರಲ್ಲಿ ಓ ಮೇತಿ ಕೊಸಿಗಂಜರು